Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada wakil-wakil pemaju. Ya. Saya wakil penduduk bagi kondominium Mutiara. Ya. Berdirinya saya pada malam ini ialah untuk menyuarakan pandangan-pandangan penduduk-penduduk yang saya wakili. Ya. Baru-baru ini kita telah mendapat satu surat daripada pihak pemaju, Ketuan Pemaju, ya, yang mengatakan mereka akan menaikkan harga yuran penyelenggaraan daripada 20 sen sekaki kepada 40 sen sekaki. Setelah bermesyuarat antara penduduk-penduduk, kami, saya sebagai wakil kepada penduduk-penduduk kondominium Mutiara telah sebulat suara ingin menyatakan bantahan kepada pihak pemaju yang mana kenaikan 100% ini adalah tidak munasabah. Kenapa saya kata begitu? Kerana saya mempunyai rumah unit di tingkat atas sekali, penthouse. Gila lah. Bayar patut tingkat 100%. Yang mana rumah saya bersaiz 2,000 kaki persegi. Cuba tuan-tuan bayangkan. Sekarang dengan 20 sen sekaki, saya membayar RM400 sebulan. Jika dinaikkan 100%, 40 sen sekaki, ia akan menjadi RM800 sebulan. Bagaimana pula dengan unit-unit yang kecil? Kita ada unit yang bersaiz 600 kaki persegi. Kalau kita kira 600 kaki persegi, yang mana beliau membayar 20 sen hanya RM120 sebulan. Kalau kita naikkan 40 sen, dia akan menjadi RM240 sebulan. Manakala saya perlu membayar RM800. Di manakah keadilan itu? Itu tidak adil. Itu tidak adil. Saya bantah. Pasal itu saya cakap tidak adil. Jadi saya membantah 100% kenaikan 40%. Bagi saya, okey. Pertama itu. Kedua, ya. Kita tahu di kondo kita ini ada banyak pembeli-pembeli yang mempunyai masalah untuk membayar yuran penyelenggaraan beliau. Kita ada satu list. Senarai. Maafkan saya. Kita ada senarai pemilik-pemilik yang mempunyai hutang yang banyak yang tidak berbayar. Jadi jika kita menaikkan lagi yuran penyelenggaraan ini kepada 100%, saya dapat bayangkan senarai pemilik-pemilik yang mempunyai hutang ini akan berganda. Jadi di sini saya memang tidak puas hati dan kebanyakan dari penduduk-penduduk yang saya wakili ini juga telah menyatakan ketidakpuas hati mereka dan meminta saya untuk berjumpa dengan pihak tuan, pihak pemaju. Saya faham pihak pemaju menyatakan dalam surat-surat mereka yang mereka ingin menambahbaikan fasiliti kemudahan yang sedia ada. Contoh yang beliau mereka berikan, ingin merubah keadaan swimming pool kita, kolam renang kita daripada saiz 100 kaki persegi kepada 1,000 kaki persegi. Ini tidak perlu pada masa sekarang. Bukan itu yang kita mahu. Pihak pemaju boleh membuat berbagai-bagai cadangan. Tetapi kita sebagai penduduk yang harus membayar. Kerana apa mereka mahu membesarkan kolam renang kita? Kerana bagi mereka ini adalah satu projek contoh untuk menaikkan nama pemaju. Betul.
Tetapi masalah yang dihadapi selepas itu adalah penduduk. Dan kita tidak tahu sampai bila kenaikan ini akan berterusan. Kita perlu adakan satu hari di mana kita akan mengadakan sidang perjumpaan tahunan untuk menurunkan kembali. Jadi kita tidak bersetuju dengan cadangan pihak pemaju ya, yang akan menaikkan yuran penyelenggaraan daripada 20 sen kepada 40 sen kaki persegi yang mana akan membebankan bukan sahaja unit-unit yang kecil, malah saya yang duduk di penthouse juga akan terasa. Belum lagi, ada lagi. Saya telah dikunjungi ya, oleh penduduk-penduduk yang tidak puas hati ini, menyatakan yang saya perlu berbuat sesuatu sebelum perkara ini digunapakai. Jadi sebelum perkara ini digunapakai, saya meminta jasa baik pihak puan pemaju datang berjumpa dengan kami, pihak penduduk, membincangkan di manakah aras yang sesuai untuk kita membayar yuran penyelenggaraan ini. Dan kami telah sebulat suara menyatakan bahawa kami boleh membayar jika kita naikkan sebanyak 50%, iaitu daripada 20 sen kepada 30 sen sahaja, tidak lebih daripada itu. Jadi di sini saya ingin membuka soalan kepada pihak puan. Jika ada apa-apa soalan, boleh nyatakan kepada kami kerana saya adalah wakil daripada pihak penduduk yang sekarang ini tidak berpuas hati. Dan saya harap mereka tidak menjumpa pihak tuan-tuan kerana akan membuat satu propagasi yang tidak baik. Jadi ada apa-apa soalan daripada pihak tuan? Saya nak tahu yang bercakap ni siapa nama tadi? Datuk Sahlan. Datuk Sahlan. Sebab dia ada penthouse. Datuk Sahlan tahu tak? Kos-kos penyelenggaraan itu semakin meningkat, terutama yang duduk, yang tinggal di penthouse. Yang penthouse tu kita jual dulu 2 juta. Dan duit maintenance penyelenggaraan hanya 400. Ini tidak adil. Lepas lagi satu, termasuk Datuk Salam juga, tiap-tiap hari komplain, membuat aduan. Itu tidak kemas, ini tidak kemas. Nakkan security guard, penjaga apa, pengawal keselamatan, nakkan kad ditukar. Itu adalah kos-kos yang ditanggung oleh pemaju. Jadi bagi cat dulu. Sila. Jadi saya harap Encik Salan faham. Datuk faham bahawasanya nak upah orang, gaji orang untuk bekerja sekarang ni bukannya murah. Kos-kos yang binaan yang nak diubah suara di tempat-tempat, semuanya memerlukan kos. Dan satu lagi, swimming pool tu adalah fitnah. Itu betul-betul fitnah. Swimming pool tu adalah mengikut kita membesarkan kolam renang itu mengikut bilangan penduduk yang ada di penthouse itu. Maknanya kita besarkan sebab kadang-kadang yang mandi kat kolam renang tu tidak muat. Jadi kita besarkan untuk keselesaan para penduduk. Itu saja. Baik, saya nampak di sini ada dua soalan. Datuk saya boleh saya menambah dia. Menambah sebab nak menyiap. Nanti banyak sangat soalan saya lupa. Hanya menjawab. Bagi saya jawab. Baik. Saya nampak ada dua soalan. Yang pertama, saya nampak soalan dia
Tengok saya dalam kereta. Kos operasi. Kos operasi apa semua. Ya. Yang kedua swimming pool. Swimming pool. Ya. Baik. Bagi menjawab soalan pertama ya, kos. Sebelum pondok kami dibina. Ya. Pihak pemaju seharusnya ya mengkaji, membuat analisa ya dan berbincang dengan pihak kerajaan atau pihak berkuasa tempatan. Ya, bagaimana pelan-pelan itu diluluskan. Seharusnya pihak pemaju mengetahui akan kos-kos, akan apa sahaja yang berbangkit sebelum membuat permohonan kepada pihak berkuasa tempatan untuk mendapatkan kelulusan bagi membina kondominium ini. Okey. Jadi di sini saya nampak ketidakadilan. Bukan ketidakadilan, ketidakkefahaman daripada pihak pemaju, yang mana mereka yang membuat suatu plan, membuat semua perancangan, tetapi selepas itu menyatakan kembali yang benda itu tidak betul. Jadi itu salah. Bagi saya itu satu perancangan yang tidak betul. Saya harus salahkan pihak pemaju. Yang kedua, kolah. Minta maaf, yang kos tadi ya. Kolah 6. Okey, yang kos saya nak tambah sikit lagi. Yang kos kata tadi melibatkan banyak kos ya. Melibatkan banyak kos. Kita tahu semua kemudahan-kemudahan ini melibatkan kos. Kita tahu. Tetapi sebelum pondok ini dibenarkan, diduduki oleh penduduk-penduduk, saya yakin pihak pemaju harus tahu di manakah kos yang bersesuaian, yang boleh menampung segala kemudahan-kemudahan yang akan penduduk-penduduk miliki. Dan 20 sen itu ditetapkan oleh pihak pemaju. Dan kenapa sekarang pihak pemaju datang kembali untuk menyatakan kos-kos tidak mencukupi. Jadi ini sekali lagi salah pihak pemaju. Bukan silap kami penduduk. Kolam renang. Okey, kolam renang. Daripada kecil nak besarkan kerana tak muat. Sekali lagi pihak pemaju tidak menjalankan kerja dengan betul. Beliau harus mengkaji sebelum membuat sesuatu bangunan, berapa unit bangunan dan berapa orang yang difikirkan berada dalam bangunan bersesuaian dengan kolam renang yang akan dibina. Bukan selepas membuat kolam renang itu, selepas itu datang kembali menyalahkan penduduk-penduduk yang sudah menduduki kondominium ini. Jadi pihak pemaju, saya ingin sarankan kepada pihak pemaju, sila turunkan harga yuran penyelenggaraan ini sebelum penduduk-penduduk ini membuat satu provokasi yang tidak baik. Dan saya sarankan di sini kita naikkan sebanyak 50% daripada 20 sen sekaki kepada 30 sen sekaki sahaja. Itu saja. Terima kasih.